DEDEK TV KPM Bertemu kembali kita di DEDEK TV KPM tertunjuk dalam slot menengah atas untuk mata pelajaran sejarah. Jadi, Cikgu, tadi kita dah ceritakan hari ini kita akan belajar mengenai perkembangan nasionalisme di Asia Tenggara. Betul, Irfan. Jadi, untuk segmen kali ini, apa yang akan kita pelajari pula? Silakan. Baik, terima kasih, Irfan. Uh, jadi, untuk kali ini kita akan belajar berkenaan dengan nasionalisme di Filipina dan Indonesia. Indonesia, Baik. Dua negara di Asia... Tenggara, jiran kita. Jiran kita cikgu. Perkara pertama kita akan lihat ada tiga perkara yang uh, cikgu akan fokuskan pada hari ini mm -hmm. iaitu siapa? Okay. Di mana dan kenapa? Siapa? Di, man di mana dan dan kenapa? kenapa. Tiga Baik. perkara ini adalah pokok pakal kepada uh, nasionalisme di Filipina dan di Indonesia. Myanmar. Okay. Baik, telah lihat ya? Pertama. Silakan. Baik, nasionalisme di Filipina. Kenapa yang saya sebut tadi adalah kenapa berlakunya nasionalisme di Filipina? kita lihat yang pertama bertujuan menghapuskan penjajahan asing. Itu adalah tujuan utama kenapa berlakunya nasionalisme di Filipina. Siapa penjajah asing yang menjajah Filipina? Spanyol. Sepanyol. Sepanyol, ya. Okay. Eh? Itu yang murid-murid dalam talian dan di luar sana perlu tahu. Fakta apabila keluar soalan ...akan ditanya siapa penjajah tersebut. Seterusnya, kita lihat siapa tadi. Perkara kedua yang saya sebut, siapa yang melakukan nasionalisme di Filipina. Jose Rizal. Okay, itu hmm. siapa yang pertama. Eh? Telah menubuhkan uh, Liga Filipina. Okay, telah menubuhkan Liga Filipina. Ini adalah pertubuhan hmm. gerakan nasionalisme... ...yang menggunakan tema gerakan propaganda. Okey. Apa yang Liga Filipina ingin men, ingin matlamat utamanya hmm. adalah mendesak Sepanyol melakukan perubahan. Perubahan dalam sudut apa? Politik, ekonomi dan sosial. Okay. Ini yang cikgu biasa ringkaskan hmm. PES. PES eh? ya. Okay, Itu politik, ekonomi, ekonomi dan, dan juga sosial. Betul. Baik. Itulah teras kepada sejarah hmm. politik dan sosial di mana di Filipina. Okay. Jadi secara awam, umum kita hmm. dah menjawab soalan uh, siapa, hmm. di mana dan kenapa. Kenapa? Teruskan lagi nasionalisme di Filipina, perkembangan dia ya. Perjuangan Jose Rizal disambung lagi oleh tokoh yang kedua. Sebenarnya tokoh kedua ini adalah rakan kepada Jose Rizal juga. Oh, rakan. Rakan Rakyat mereka mempunyai idea yang sama, cikgu. Betul. Untuk kembangkan lagi idea nasionalisme di Filipina. Betul, tepat dia uh -huh. Kedua-dua tokoh ini berkongsi idea yang sama, iaitu nasionalis, nasionalisme ya. Yeah. Andres Bonifacio nama tokohnya. So ada dua siapa dalam tajuk ini. Siapa yang kedua adalah Andres Bonifacio telah menubuhkan Katipunan. Katipunan merupakan pertubuhan okay. yang ingin merdeka melalui revolusi. Okay. Kata kuncinya adalah revolusi. Revolusi. Okay. Revolusi ini mungkin datang dalam pelbagai cara uh -huh. tetapi secara ringkasnya perubahan secara besar-besaran dan mendadak. Okay. Dan boleh berlaku juga secara kekerasan. Apa medium yang digunakan oleh uh, Katipunan dalam menyebarkan idea nasionalisme di Filipina? Ah, akhbar eh, kalayan. kalayan. Itu nama surat khabar dia lah. kalau keluar soalan, ah, biasa soalan objektif, apa nama medium uh -huh. ah, yang digunakan oleh katipunan dalam menyebarkan idea nasionalisme, jawapan dia kalayan. Dan apa gerakan yang mereka cetuskan? Ah, revolusi Filipina. Baik. Tujuannya, okay, yang ha. ini kenapa ya? Eh? Untuk memerdekakan Filipina daripada Spanyol. Okay. Namun, belum berjaya. Belum berjaya belum lagi. berjaya, hmm. Okay sambung saya ya. Silakan cikgu. Tokoh yang ketiga, siapa yang ketiga? Emilio Aguinaldo. Apa yang Emilio Aguinaldo buat? Dia bekerjasama dengan Amerika Syarikat. Tujuannya untuk menghalau Sepanyol. Namun realitinya Apabila Sepanyol berjaya dihalau, Amerika pula menjajah. Jadi janji tinggal janji. Betullah cikgu sebab memang kalau kita boleh lihat cikgu eh dari konsep sejarah cikgu kalau ada kuasa besar yang ingin cuma membantu pasti akan ada udang sebalik batu cikgu Betul udang Aa. di sebalik batu itu yang kita perlu ambil iktibar daripada peristiwa yang lalu Betul okay. terima kasih Fai sama-sama dan tokoh yang keempat ya Sergio Osmina disebabkan Sergio Osmina mengambil iktibar daripada ketiga-tiga rakan sebelumnya yang gagal maka dia menggerakkan nasionalisme secara sederhana melalui penubuhan parti dan nama partinya adalah parti Nasio nah, nasionalis baik okey jadi uh, cikgu ringkaskan tiga perkara paling utama yang perlu murid-murid dalam talian dari luar sana tahu adalah uh, liga filipina katipunan dan parti nasionalis okey okey boleh kan? boleh cikgu uh, untuk menguji uh -huh. adakah murid boleh menguasai atau tidak kita lihat soalan ada soalan ni cikgu? Ada. Jom kita saksikan okay. apakah soalan yang disediakan oleh cikgu. Boleh ya, eh, Fan? Silakan. Kita lihat soalan dia. Okey, unik untuk ha. hari ini adalah uh, kami bawakan khas ya, Fan, dalam sejarah soalan berbentuk pantun. Eh, ini pertama kali Fan dengar cikgu, soalan berbentuk pantun macam ni. Betul. Okey. Disebabkan di Irfan kata kali pertama, saya nak minta Irfan yang ajukan jual soalan ni boleh ke? Ifan yang jual soalan ni dalam bentuk pantun. Betul. Ah boleh tak ada masalah. Aa, nak jual kepada jual. siapa ni cikgu? Eh uh, tak uh, Irfan jual dahulu ah. Ha? Nanti kita lihat siapa murid yang, okay, yang sudi membeli. Okey boleh, dia. tak ada masalah. Baik. Cila baik. Abang Irfan akan jual pantun terlebih dahulu. Negara merdeka menjadi idaman. Nyawa dan darah menjadi taruhan. Perjuangan tersebut cinta watan. Liga Filipina dia tubuhkan. Baik kita Aa, lihat siapa. Siapa yang nak beli tu? Sila kan. Ha, angkat tangan dan belilah pantau Bayu Fan tadi. Boleh saya beli? Boleh, tak ada masalah. Silakan Izzati Nadira. Pelayar ke Melaka mencari sireh Ziarah sebentar si baba nyonya. Wah. Sentiasa berusaha semampu yang boleh. Mm -hmm. Jose Rizal itulah tokonya. Itu dia cikgu pantun Tepat dia. Tepat belinya. Sekali. Dan Jose Rizal kita boleh lihat pada gambar yang pertama di hadapan Yufan. Inilah rupanya tokoh nasionalisme di Filipina. Terima kasih kerana membeli pantun Yufan tadi. Wah, pantun boleh. Jawapan betul cikgu. Memang dahsyatlah nama cikgu hari ini. Memang hebat. <laughs> Memang hebat. Baik, teruskan cikgu. Silakan. Okey, Kita lihat soalan yang kedua. Ini soalan berbentuk hebat. Uh -huh. Soalan ini merupakan soalan uh, paling penting dalam kaedah penyoalan sejarah pada hari ini. Okey. soalan dia, saya baca ya. Silakan cikgu. Apakah pengajaran yang boleh anda ambil daripada peristiwa perjuangan Jose Rizal di Filipina? Okey. Okey, kita lihat siapa yang nak jawab. Baik, nampaknya mereka sedang cuba untuk menulis idea terlebih dahulu. Bagaimana untuk menjawab soalan Cikgu? Silakan Nur Syamaisara. Okay. Saya nak cuba, Cikgu. Silakan. Okay. Jadi, pengajaran yang saya boleh ambil daripada peristiwa Jose Rizal di Filipina antaranya ialah beliau mempunyai sifat cinta akan negara yang tinggi. Yang kedua, beliau juga mempunyai kesungguhan dalam memperjuangkan Nasionalisme di Filipina. Baik. Terima kasih atas cubaan untuk menjawab, Cikgu. Okey ke tidak cikgu jawapan yang diberikan tadi? Okey, yang pertama cinta, ha. yang kedua bersungguh. Mm -hmm. Adakah itu sahaja jawapan yang murid-murid boleh beri? Dua ha. sahaja? Ada lagi tak jawapan lain? Ada tak lagi yang ingin cuba jawab? Cikgu izinkan saya sambung jawapan Irsyah ha. tadi. Asila, Asila Farisya. saudari Farisha. Okey, baik. Pengajaran yang ketiga ialah sikap kepimpinan Jose Rizal terhadap negaranya iaitu di Filipina. Dan pengajaran yang terakhir ialah beliau merupakan seorang pejuang yang berjuang secara sederhana. Okay. Pejuang secara sederhana, Encik Guru. Yang pertama, cinta. Betul? Yang kedua, bersungguh. Sungguh. Yang ketiga, kepimpinan. Mm -hmm. Yang keempat, bijak. Sadar. Okay. Lihat dia. Tepat. Ah. tepat. Jawapannya tepat, jelas, nyata. Itu adalah ciri-ciri utama yang ditonjolkan oleh tokoh Ozi Rizal dalam nasionalisme tadi. Baik cikgu. Bila anak murid cikgu dah berjaya menjawabkan, berapa bintang yang cikgu nak bagi? Ini sebenarnya. Uh, kalau ada 10 bintang, ha? cikgu bagi 10 bintang. 10 bintang. Ha, nampaknya mereka penolah. Sebab cikgu, penuh. cikgu cakap tadi apa yang mereka jawabkan itu sama dengan skema jawapan. Betul. Ha, memang tepat sekali. Topat Berikan tubukan untuk sendiri dulu. Okey, baik. Terima kasih cikgu. Seterusnya kita ada soalan apa? Ke akan kita teruskan kepada negara yang lain uh, kita pula? Kita teruskan kepada soalannya. Uh, kita teruskan kepada tajuk yang Tajuk yang seterusnya silakan. Nasionalisme di Indonesia. Okay, kita lihat pada negara yang kedua. Seperti biasa, siapa, di mana dan kenapa? kenapa? Siapa, di mana dan kenapa? Tiga ya. Yang hmm. pertama kita lihat nasionalisme di Indonesia berlaku disebabkan isu pendidikan. Hmm. Dikatakan bahawa pendidikan di Indonesia pada zaman penjajahan Belanda Bulan ya, Gulang Belanda. Uh, ditindas golongan kaya anak-anak golongan kaya diberi pendidikan anak-anak golongan miskin tidak diberi pendidikan. Hmm. Uh, maka disebabkan isu pendidikan inilah uh, maka gerakan awal nasionalisme di Indonesia muncul. Baik. Dan siapa yang pertama ya yang menggerakkan individu ya hmm. dan wanita wanita uh, hebat ya Betul. di Indonesia. Nama individu nasionalis tersebut adalah Raden Ajeng Kartini. Dan apa isu yang diperjuangkan oleh Raden Ajeng Kartini? Uh, kisah percintianlah. Eh? ada kaitan mm -hmm. dengan wanita, pendidikan dalam kalangan wanita. Baik. Okay, dan Raden menulis satu buah novel. Novel. Okay. Dia memaparkan idea nasionalismenya dalam bentuk novel iaitu Hilang Gelap Terbitlah Terang. Hilang penjajah maka uh, majulah, negara. majulah negara dan majulah rakyat di negara itu. Betul, Fan. Okey, seterusnya uh, gerakan nasionalisme Indonesia digerakkan lagi oleh Pertubuhan Muhammadiyah. Mm -hmm. Okey, nampak ayu uh, Muhammadiyah berkaitan dengan agama. Agama. Maka Uh, tujuan utama atau matlamat penting Muhammadiyah adalah mempertahankan Islam daripada ancaman sekularisme barat yang dibawa oleh Belanda pada ketika itu. Dan yang ketiga, parti ya, parti ditubuhkan uh, seperti Syarikat Islam atau ringkasnya SI. Oke, okay, yang kedua, Partai Komunis Indonesia PKI dan yang ketiga adalah Partai Nasional Indonesia yang dipimpin oleh uh, Soekarno. Soekarno. Okay, gambar okay. yang ketiga, ya terus. Ringkasnya. Okay, murid-murid perlu tahu, yang murid dalam talian dan murid yang berada di luar sana, tiga perkara ini yang perlu kamu tahu apabila belajar tentang perkembangan nasionalisme di Indonesia. Yang pertama adalah Raden Ajeng Kartini, tokoh nasionalis wanita, ulung di Indonesia. Yang kedua, Pertubuhan Muhammadiyah. Dan yang ketiga adalah parti seperti Syarikat Islam, Partai Komunis Indonesia dan Partai Nasionalis Indonesia. Indonesia, okey. Baik. Kita dah faham mengenai perkembangan nasionalisme di Indonesia. Mungkin seterusnya kita ada soalan ke Cikgu? Ya, betul. Baik, silakan. Kenapa pula ada soalan? Sebab soalan menguji adakah murid-murid hmm. menguasai tajuk. Dan untuk makluman uh, Irfan yes, serta murid-murid eh, dalam talian di luar sana. Murid-murid uh, kita belajar lebih awal. Lagi flip awal. classroom. Okay. Dan murid-murid yang di luar sana pun perlu berbuat demikian. Supaya apabila masuk hari pembelajaran murid-murid sekurang-kurangnya sudah tahu perkara-perkara asas. Ah sebab betul. dalam kelas apa kita membuat pembelajaran, bukan semua benda kita boleh uh, sebut. Betul. Uh, disebabkan kekangan uh, pelbagai. belbagai. Okey, so cikgu teruskan dengan soalan. Silakan, cikgu. Uh, soalan contoh kebat. Baik. Uh, saya baca soalan ya. Boleh, cikgu, silakan. Pejuang kemerdekaan peringkat awal di Filipina dan Indonesia. Okay, cikgu ulang, pejuang kemerdekaan peringkat awal di Filipina dan Indonesia. Ada dua sebenarnya ya, negara mm -hmm. di situ. Berkongsi kaedah yang sama, iaitu mata pena. Okay. Uh, Fan, soalan ini sebenarnya uh, memerlukan murid menganalisis. Betul. Uh, bukan hanya tahu dan jawab. Mm -hmm. Murid perlu tahu, analisis kehendak soalan uh, banding beza dan baru dapat jawapan. Jadi okay. soalan ini sebenarnya aras tinggi. Aras tinggi. Sebab itulah ia berada dalam apa? kategori soalan kebat, Saya hebat. Betul. Baik, cikgu. Mungkin cikgu boleh pilih anak murid cikgu untuk menjawab soalan ini. Silakan. Okey, silakan. Ha, cikgu nak pilih siapa itu? Uh, siapa yang nak cuba jawab, ya? Ha, cikgu tanya dulu siapa uh, nak... Beri. Cikgu bagi okay, peluang. Silakan, Elisa. Okay, Puteri Elisa. Saya okay, nak cuba jawab, cikgu. Baik. Um. Okay, baik Cikgu, maksud mata pena di sini adalah penulisan yang mana di Filipina kita ada Jose Rizal yang telah menghasilkan karya bertajuk Nole Metenggere. Dan di Indonesia pula kita ada Raden Ajeng Kartini yang juga telah menghasilkan karya bertajuk Hilang Gelap Terbitlah Terang. Yang mana kedua-dua karya tersebut berkisarkan tentang ketidakadilan dan penindasan yang berlaku dalam kalangan masyarakat pada waktu itu. Baik, terima kasih atas jawapan yang diberikan. Bagaimana cikgu jawapan Puteri Elisa tadi? Baik, kita lihat adakah jawapan Elisa tadi uh -huh. menyamai atau menyalahi cadangan jawapan sebenar eh? Jom kita lihat. Kita lihat. Okay. Baik. Okey. Uh, apa yang Elisa nyatakan uh -huh. tadi jawapan ya? Okey, yang pertama. Uh, Elisa sebut nama. Betul. Okay. Nama adalah Uh, Raden Ajen Kartini dan nama yang kedua adalah Jose Rizal. Jose Rizal. Betul. Okay. Kenapa disebabkan soalan tadi uh, ada dua negara uh -huh. yang berbeza. Okay, jadi tepat sebab berkait dengan tokoh. Okay. Kendak soalan atau kendak jawapan yang cikgu nak adalah tokoh. Uh -huh. Jadi sudah dapat dua markah pada dua tokoh. markah. Okay. Dua markah pada tokoh. Seterusnya? Seterusnya pada bahagian kedua adalah uh, Elisa menyebut tentang karya. Karya betul. Uh, yang pertama uh, habis gelap terbitlah terang. Mm -hmm. Dan yang kedua melalui pembacaan awal uh, Elisa, okey. Uh, bagus ya eh? Elisa rajin membuat kajian luar. Alhamdulillah. Uh, alhamdulillah. <laughs> eh. Okey. Nak jadi pelajar cemerlang uh, perlu membuat bacaan yang lebih. Mm -hmm. uh, nama novelnya adalah Nole Me Okey. Baik. Jangan sentuh daku. Ah. Itu Jose cakap kepada Sepanyol. Jadi, dapat lagi dua markah di Betul. sini. Sebab, dah ada karya untuk Indonesia dan juga Filipina. Betul. Yang tema punya macam mana, Cikgu? Dan yang terakhir sekali, tema. Tema apa yang Elisa sebut adalah mengkritik penjajah. Penindasan penjajah. Itu adalah tema teras kepada semua negara-negara yang dijajah. Betul. Kalau kita ditindas, kita rasa sulit, sukar, hmm. maka kita marah. Kita melakukan penentangan nasionalisme berlaku. Hmm. Kalau kita dijajah, kita diberi semua kemudahan, kita tidak rasa susah, maka tidak akan berlaku nasionalisme. nasionalisme. Jadi jawapan putri Elisa tadi tepat dengan tema kritik tindas. Maka orang marah dan berlakulah gerakan Nasionalisme. Okay. Baik, berikan tepukan untuk Puteri Elisa terlebih dahulu. Tahniah saya ucapkan. Jadi cikgu, berapakah bintang yang akan diberikan kepada Puteri Elisa pula? Silakan. Okay. Untuk soalan ini, ha? uh, cikgu sediakan enam bintang, eh. enam bintang. Enam bintang? Enam bintang. Okay. Dan uh, sepatutnya dapat tujuh bintang. Daripada okay. enam, ha? Lebih markah dia. Eh. Uh, tapi cikgu bagi enam bintang. Enam maximum enam bintang. Maximum. Baik cikgu, terima kasih atas segala perkongsian untuk segmen kali ini. Banyak lagi perkongsian selepas ini tentunya dalam uh, mata pelajaran sejarah kita. Tetapi sekarang ini kita nak berhenti berehat dulu. Jumpa anda lagi dalam Tidik TV KPM. Jangan ke mana-mana.